geng para walaun walautit menyebarkan berita kononnya bantuan rakyat ditarik balik ya sebelum sebelum pun uh, bajet belanjawan 2026 ini dibentangkan oleh Perdana Menteri kita mereka mula menyebarkan berita kononnya segala bantuan kepada rakyat ditarik balik ternyata semua itu adalah palsu sahabat-sahabat semua istiar 2026 dan juga Sarah tahun 2026 tahun hadapan ya diumumkan oleh Perdana Menteri malah ada tambahan dan dari mana dapat ini karena adanya uh, perbelanjaan ya, ya pengurangan subsidi ya disasarkan kepada rakyat Malaysia dan akhirnya penjimatan itu dapat diberikan bantuan kepada rakyat Malaysia secara keseluruhannya jadi sekali lagi untuk kita menangkis segala dakwaan kononnya bantuan rakyat ditarik balik ayo kita dengar sendiri Ya, pengumuman yang dibuat oleh Perdana Menteri kita Datu Sri Anwar Ibrahim. Jadi ayo kita tonton bersama video ini. Tetapi, Tetapi yang penting itu keteguhan hati nurani manusia itu yang dibaca tadi. yang bunyinya susah tapi maknanya mendalam. Alhamdulillah. Sara bulanan diterima baik rakyat dengan kadar penggunaan mencecah 98%. Ini kaedah kaedah bersasar yang memastikan sara diguna untuk membeli barangan asas seperti makanan, ubat dan alat sekolah. Sara juga membantu 8400 premis. Ini mesti dibetulkan. Karena mengatakan premis terbatas. tidak. Premis ini 8400 termasuk 2000 kedai runcit kecil. Saya sempat meninjau umpama kedai runcit, baling, kedah. Melihat sendiri produk tempatan, kopi cap gantang, kicap lembu berlaga boleh dibeli melalui sara. Ini tentu boleh diperluaskan kedai runcit di desa dan kedai koperasi juga dilibatkan. Bagi tahun 2026, semua 9 juta penerima STR turut menerima sara sehingga 1 ringgit setiap bulan atau 1200 ringgit setahun. Manakala 1 juta penerima STR di bawah eKasih menerima sarah sehingga rm ringgit sebulan atau RM2,400 setahun. Kategori bujang RM600 ringgit, iaitu RM50 ringgit sebulan melalui sarah. Kadar maksimum diterima isi rumah miskin ialah RM4,600 ringgit, iaitu pendapatan bawah RM2,500 ringgit sebulan dengan lima anak menerima STR RM2,200 dan sarah RM2,400 ringgit. 31 Logos lalu, semua rakyat 18 tahun ke atas mendapat RM100 penghargaan sara. Lebih 70% telah dibelanjakan dan seperti mana, seperti mana janji, baki sara yang tidak dibelanjakan menjelang Disember akan diagih semula untuk rakyat program rakyat miskin. Sukacita diumumkan kerajaan sekali lagi akan memberikan ...100 ringgit... ...sarah kepada 22 juta rakyat Malaysia... ...18 tahun ke atas. Ini... ...akan disalur pada pertengahan Februari... ...yang boleh dimanfaatkan... ...sempena persiapan Ramadhan Karim... ...dan sambutan tahun baru China... ...terlalu awal untuk saya ucapkan... ...Sin Nian Bian Pu... ...Sin Nian Hao... ...Nian Nian Hao. STI Sarah 2026 berjumlah... 15 bilion ringgit peningkatan ini 15 bilion yeah. tapi ini hasil penjimatan yang diarah dari penyasaran subsidi seperti diesel dan drone 95, dia pulang balik kepada rakyat ada kekalangan rakyat yang cenderung memantau program ekonomi dari sudut kaum walaupun kita sedia maklum STR, SARA, SJKP, SJPP ini semua memberi manfaat kepada semua kaum tetapi masih perlu diberi penekanan bagi yang masih gusar. Jadi saya nak sebut di sini untuk bantuan STA dan SARA. Kau Melayu meningkat. Ya, daripada 4.5 kepada 7.1 bilion ringgit untuk 2025. Bumi Putera Sabah dan Sarawak dapat 1.9 bilion ringgit. India masyarakat India satu bilion ringgit. Jadi janganlah bicara tentang satu projek tanpa melihat keseluruhannya. Saya sentuh tadi SJKP, jaminan kerajaan untuk pinjaman rumah. Bumi Putra, 12.3 bilion ringgit untuk 23 dan 24. India, 1.9 bilion ringgit. Ini tidak termasuk mitra tekun dan aim yang berjumlah 220 juta ringgit. SJPP, jaminan kerajaan untuk pinjaman perniagaan juga meningkat. PKS China untuk 2023 13.4 bilion ringgit. 2024 13.9 bilion ringgit. Maknanya lebih 75% daripada jumlah SJPP. Saya sebut perkara ini supaya dalam segala perbincangan kita Lelai yang berhormat Lihat secara menyeluruh Karena kalau kita pilih satu aspek Akan menunjukkan ada perbezaan. Tapi kalau kita lihat keseluruhannya Kita lihat dasar kita yang lebih menyeluruh dan adil Bantuan JKM terus disalurkan kepada lebih 560 ribu penerima dengan peruntukan 3.1 bilion ringgit. Tahun depan, 1 bilion ringgit untuk menangani kos sara hidup termasuk 600 juta ringgit bagi meningkatkan program payung rahmah di semua kawasan don di seluruh negara. Untuk rakyat pedalaman Sabah dan Sarawak, 250 juta ringgit bagi menanggung kos pengedaran barang asas di kawasan ke kawasan seperti uh, Kawayoi, Kanabatangan, Sabah dan Nanga Segeris di Sibu Sarawak. Bagi menggalakkan caruman KWSP, pekerja gig e-hailing dan p-hailing akan diberi insentif caruman padanan sehingga RM600 setahun atau RM6000 seumur hidup di bawah skim Ais Saraan Plus. Akta Pekerja Gig 2025 mewajibkan caruman perkeso untuk pekerja gig. Kerajaan bersetuju menanggung sehingga 70% caruman skim keselamatan sosial pekerja sendiri bagi sektor yang belum dimendotorikan. Nah, ini satu keputusan yang besar oleh kerajaan Madani. Dan ada dapat pencari kerja, itu graduan baru yang menerima tawaran kerja yang berdua pindah. Dia tinggal umpamanya di Sandakan, dia kerja di Kota Kinabalu. Maka kita beri insentif bernilai sehingga seribu ringgit daripada perkeso ini belum saya dengar lagi dalam sejarah. Duduk di Bukit Petajam, kerja di Kuala Lumpur, tepat RM1000. Untuk siapa? Kepada kaum ibu, umur kelayakan isteri dinaikkan kepada 60 tahun selari dengan usia persaraan minimum. Perkeso akan melengkapkan pusat rehabilitasi di Melaka, Perak, Tengganu dan terbaru di Pulau Pinang dengan pusat berkapasiti 2050 katil. Perkeso juga akan menaikkan maksimum, kadar maksimum RM170 ketimbang RM150 bagi setiap rawatan hemodialisis dengan implikasi tambahan RM52 juta ringgit setahun. Kita menuju negara tua menjelang 2043. Persediaan mesti dimulakan sekarang bagi menjamin kesejahteraan warga emas sambil memperkukuh ekonomi penjagaan. Maka rangka tindakan penuaan kebangsaan 2025-2045 akan digubal sebagai panduan strategik menyeluruh. Untuk warga emas ditingkatkan peruntukan kepada 100 satu 26 bilion ringgit yang melibatkan 180 ribu abang-abang, kakak-kakak, ibu bapa kita di kalangan warga emas. Antaranya wang saku, bantuan sosioekonomi dan pusat aktiviti. Dari Tan Sri Deputua, KPWKM membangunkan piawan nasional sektor penjagaan dan menawarkan kursus TVET bagi care workers. Kuap menyediakan RM300 juta ringgit untuk merintis projek rumah warga emas mandiri. Dimulakan dengan projek awal di Tanah Wakaf di Kepala Batas dengan kerjasama Majlis Agama Islam Pulau Pinang. Potensi serupa akan diteliti untuk di kawasan-kawasan lain. Potongan cukai dua kali bagi syarikat yang menajar latihan OKU akan diperluas. Untuk program latihan care worker atau pekerjaan jagaan yang diiktiraf oleh kementerian. Kesihatan diperuntukkan 46.5 bilion ringgit. Jadi ini satu peruntukan yang besar rongkai beberapa permasalahan utama sektor kesihatan. Pertama, semua hospital dan klinik kerajaan akan diselenggara dan dibaik pulih dengan peruntukan 1.2 bilion ringgit. Buat-buat hospital daerah seluruh negara dinaik taraf dengan peruntukan 100 juta ringgit peralatan perubatan lapuk akan diganti uh, untuk disiplin baru 755 juta ringgit. SKM SKMM bantu menyediakan 650 juta ringgit untuk meningkatkan ketersambungan Pem internet, internet di hospital, di hospital awam, awam klinik, klinik kesihatan. Kesehatan. Alright. Ja, jadi itu ya sahabat semua pencerahan daripada Perdana Menteri kita ya berkaitan dengan STR dan juga SARA. Jadi kerajaan melalui belanjawan 2026 mengumumkan pemberian sumbangan asas rahmah SARA sebanyak RM100 kepada 22 juta rakyat Malaysia berumur 18 tahun dan ke atas yang dijangka disalurkan pada pertengahan bulan Februari tahun depan. Datuk Seri Anwar juga kata bantuan ini bertujuan untuk meringankan beban rakyat dalam menghadapi kos rah hidup terutama yang menjelang perayaan Ramadan dan juga tahun baru Cina. Tahniah sekali lagi. Ya Datuk Seri baru mengumumkan sekali lagi one off RM100 akan diberikan. Dan sekali lagi Sara uh, akan diberikan ya pada istiar ya, uh, bulan ini pada 18 hari bulan. Jadi bersiap sedia sahabat-sahabat semua. Dan Datuk Sri juga memaklumkan bahwa seramai 9 juta penerima sembangan tunai rahma akan menerima bantuan sara sehingga Rp100 sebulan ataupun dua 1200 setahun. Manakala sejuta penerima istiar di bawah program IKAS akan menerima sehingga 200 sebulan bersamaan 2400 setahun. Bantuan bagi ketiga ribu jam pula ditetapkan Rp600 setahun dan jumlah maksimum bantuan yang diterima oleh isi rumah ialah empat 4000 600 ringgit termasuk STR sebanyak 2200 dan SARA 2400 dan jumlah keseluruhannya 4600 terbaik. Ini tidak masuk one of one of ya yang di disalurkan oleh kerajaan. Jadi keseluruhan peruntukan untuk STR dan SARA bagi tahun 2026 berjumlah 15 bilion yang dijana hasil penjimatan daripada penyasaran subsidi khususnya untuk diesel dan juga RON 95 ataupun uh, Budi 95. Datuk Sri Anwar sendiri mengesahkan kerajaan komited memastikan program bantuan disalurkan secara adil tanpa mengira latar belakang kaum bagi memastikan dapat disalurkan dengan uh, dengan tepat ya kepada uh, rakyat Malaysia secara Secara khususnya Jadi nah, itu antara pengumuman Yang dibuat oleh Perdana Menteri kita Selain itu juga Datu Sri juga uh, uh, menyatakan bahwa Penjawat awam Ya akan menerima bantuan khas 500 ringgit menjelang Fitri. Waduh waduh Termasuklah juga pesara Ya 250 ringgit ya Kepada semua pesara kerajaan Ini antara bantuan-bantuan yang diumumkan oleh Perdana Menteri kita Jadi jelas dan nyata bahwa apa yang sedang disebarkan oleh pembangkang walau walauntit Semuanya itu palsu semata-mata Dan sahabat semua Jangan mudah percaya dengan info-info daripada walau walauntit Karena kita tahu mereka akan memusingkan segala fakta Demi untuk menghasut rakyat membenci kerajaan hari ini Terima kasih Sampai di sini saja Kita ucapkan sekali lagi tahniah dan terima kasih kepada kerajaan Madani Datuk Seri Anwar Ibrahim ya kerana sentiasa utamakan keperluan rakyat di luar sana. Alright, sehingga kita berjumpa lagi uh, info dan update yang seterusnya. Sekian, bye-bye.